telur, gandum. Kenapa dia masak-masak lagi? Iyalah. Tapi sedap. Tak. Okay. Alright, so saya tak tahu macam mana nak explain dengan lebih. Anda kena rasa biji timah tu tin orang. Okay. Nanti aduh, silaplah saja je. Kita boleh post ni, boleh hantar ke rumah siapa-siapa kawan, rumah mak, semua kan. Bagilah sikit. Dapatlah pahala kita memberi, membagi baikkan makanan kepada bulan puasa. Betul. Kalau jenis air panggang air, kalau saya beli kari pap ke, saya beli benda-benda frozen ni, saya akan beli siap. Saya hantar kat rumah my mom sikit, kat rumah Umi sikit. Umi tu rumah mama tu, Mak Haris. Jadi, tu panggang air dah. Mungkin ada menantu-menantu kat sana dengar, okay, malah order satu kat rumah, satu kat. Kat rumah mama tu. Tapi memang sedap lah, awak tak boleh makan lah. Itulah, tadi pun you kata you lapar lagi. Panah lagi ni. Tapi kalau kata nak makan, I suka makan mutabak dengan chili sauce. Haa, boleh ambil chili sauce. Ya. You pernah makan tak mutabak dengan kicap? Kicap. Itu ada orang tanya, teka-teki pernah tengok lah dekat Instagram kan. Dia tanya macam ni. Pisang kalau makan panas-panas jadi apa? Pisang panas. Bukan. Jadi macam tu. Sebab panas tak boleh kek.